420,000 akaun pengguna dijangka akan terjejas ekoran gangguan bekalan air di 5 wilayah selama 4 hari yang dijadualkan bermula Selasa minggu depan. Ketua Operasi Pengurusan Air Selangor Abbas Abdullah ketika memaklumkan perkara itu berkata, gangguan berkenaan bagi membolehkan kerja-kerja penambahbaikan loji rawatan air Sungai Selangor Fasa 3 dilaksanakan. Berikutan penutupan ini, sebanyak 290 kawasan di wilayah Petaling, Kelang, Gombak, Kuala Lumpur dan Kuala Langat akan mengalami gangguan bekalan air berjadual pada 14 Julai jam 9 pagi hingga kepada 17 Julai 5 petang. Katanya henti tugas itu merangkumi penggantian beberapa rangkaian ijab utama untuk meningkatkan kecekapan sistem dan membolehkan loji itu beroperasi dengan lebih baik. Bagi membantu pengguna terjejas, Air Selangor akan menggerakkan 91 buah lori tangki dengan mengutamakan premis kritikal seperti hospital dan pusat dialisis. Orang ramai juga boleh menggunakan pili air awam yang disediakan Air Selangor.